Mana tak merebak longkong. Kau tengoklah. Pasal bodoh ni orang Melayu ni. Dahlah orang tu kena COVID. Dia boleh pulak lagi peluk, lagi salam, lagi siung, lagi nangis itu. Dah macam mana tak merebak? Kalau ya. Orang kena, semua ciu, semua peluk, habis kenalah. Bengong dia orang ni. Aduh, letihlah tengok macam ni. Semua ni sendiri buat. 他们中了再10多一点了都不必可怜了 马来西亚经济就是给他们这种番薯，这种饭桶，这种笨蛋搞死了，害到我们啊，连门都不敢出的人啊，妈的，我们守SOP啊，不要尽量不要出门啊，不要什么啊，害到马来西亚经济死到七七八八了，啊，那个病毒一直没完没了啊，好了一点，少了一点，等一下又多回。 又多回，他们认为他们是神了，很厉害啊，神是无上了，对呀、啊，这个病毒和你讲什么神？就好像那个印度那边那些物质的啊，去冲那个恒河，那个水啊，可以给他们洗掉病毒，可以对抗病毒啊，越死越多了，就是他们这种啊，神呐、啊，拜拜就好了，迷到这样啊，给他们害死了马来西亚经济。 Tidak mau, tak mau.